Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pelajar yang dikasihi sekalian, Alhamdulillah, dalam rancangan Pendidikan Islam kali ini, kita akan dapat mempelajari satu tajuk yang penting iaitu solat jenazah. Tajuk solat jenazah yang akan kita pelajari ini ialah solat bagi lelaki dewasa dan bagi kanak-kanak lelaki. Semoga dalam pertemuan kita pada kali ini, Para pelajar semua sentiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. كل نفس Falcon the fair tiap-tiap yang berjiwa akan merasakan mati dan sesungguhnya pada hari kiamat sajalah disempurnakan pahalamu barang siapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga maka sungguh ia telah beruntung kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdayakan Sebentar tadi kita telah mendengar sebahagian daripada ayat-ayat suci Al-Quranul Karim yang diambil daripada surah Ali Imran dari ayat 185. Di dalam ayat-ayat Al-Quran tadi Allah Subhanahu Wa Taala telah memperingatkan kita bahawa setiap manusia yang Allah berikan kepadanya nyawa dan setiap yang hidup di dalam dunia ini pasti akan mengalami kematian tidak kira di mana mereka berada walaupun di dalam rumah ataupun di dalam lautan atau ketika di tengah belantara dan ketika berkenderaan apabila saat kematian itu sampai pasti kematian itu akan datang jadi para pelajar yang dikasihi sekalian kita perlu ingat bahawa apabila telah sampai waktu kematian ia tidak dapat ditangguhkan walaupun sedikit dan tidak pula dapat dicepatkan walaupun sesaat sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Quran surah An-Nahl ayat 61 A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Maksudnya, apabila telah datang ajal kepada kita, ia tidak akan tercepat walaupun sesaat dan tidak akan terlewat walaupun sesaat. Oleh itu, para pelajar yang dihormati sekalian, kita harus sedar bahawa manusia ini bukan hidup seorang diri dan segala yang ada pada kita bersifat sementara sahaja. Apabila sampai ketikanya kita akan menemui Allah Subhanahu wa taala. Para pelajar yang dikasihi sekalian, sebagai seorang manusia di dunia ini, lebih-lebih lagi kita orang Islam, kita hendaklah mengingati bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menjadikan kita sebagai manusia yang bersaudara. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam surah Al-Hujurat ayat 10 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun. Yang bermaksud sesungguhnya orang-orang mukmin itu adalah bersaudara. Justru apabila kematian berlaku, kita mempunyai tanggungjawab tertentu untuk menguruskan jenazah sesama kita orang-orang Islam. Maka, dalam kewajipan menguruskan jenazah ini, kita perlu tahu dan perlu belajar supaya apabila tiba masa dan ketikanya nanti, kita dapat melaksanakan tanggungjawab itu dengan sebaik-baiknya. Di antara perkara-perkara yang perlu kita tahu apabila berlaku sesuatu kematian janganlah kita berlengah-lengah lagi kita hendaklah menguruskan jenazah itu seberapa segera yang boleh sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda segerakanlah mengkebumikan mayat jika ia baik, bererti kamu telah menyampaikan kebaikan kepadanya. Dan jika ia tidak baik, bererti kamu telah menghindarkan bahaya daripadanya. Para pelajar yang dikasih sekalian, antara kewajipan yang sepatutnya kita laksanakan ke atas jenazah, sebagaimana kita orang Islam yang masih hidup, ialah yang pertama, memandikan jenazah itu dengan sempurna, dengan cara-cara dan kaifiatnya yang tertentu. Kedua, setelah selesai jenazah itu dimandikan, maka kita hendaklah mengkafankan jenazah itu dengan sempurna. Cara-cara mengkafan ini juga perlulah kita pelajari dengan lebih berhati-hati, semoga kita dapat menyempurnakan nanti dengan sebaik-baiknya. Seterusnya langkah yang ketiga Setelah jenazah itu dikafankan, hendaklah kita semua menyembahyangkan jenazah tersebut. Langkah yang keempat, setelah selesai sembahyang, barulah kita membawa jenazah itu dengan penuh penghormatan ke tanah perkuburan untuk disemadikan di sana buat selama-lamanya. Itulah empat perkara yang perlu kita ketahui yang menjadi tanggungjawab kita. Dan kewajipan kita sebagai umat Islam yang masih hidup ke atas saudara kita yang telah meninggal dunia menemui Allah Azza wa Jalla. Kewajipan ini dinamakan sebagai fardu kifayah. Fardu kifayah itu ialah sekurang-kurangnya ada di dalam satu kampung atau satu mukim atau dalam sebuah perumahan perumahan... ...atau sebuah kawasan kediaman... ...ada sekurang-kurangnya seorang lelaki Muslim... ...yang cukup syaratnya untuk menyempurnakan jenazah... ...dari awal hingga akhir dengan sempurna. Para pelajar yang dikasih sekalian... ...sekiranya tidak ada seorang pun... ...yang mampu melakukan perkara-perkara tersebut... ...maka berdosa lah seluruh penduduk kampung itu... Ia ini seluruh penduduk taman perumahan ataupun seluruh penduduk kawasan kediaman tersebut. Sebaliknya, jika ada salah seorang yang dapat melaksanakan tanggungjawab itu dengan sempurna, insya Allah, maka terlepaslah dosa seluruh penduduk yang mendiami kawasan tersebut. Itulah yang dimaksudkan dengan tuntutan fardu kifayah. Para pelajar yang dikasihi sekalian, setelah kita memahami tanggungjawab kita dalam fardhu kifayah tersebut sebagai seorang Islam terhadap jenazah, marilah kita lihat pula syarat-syarat sah -syarat dan perkara-perkara penting yang perlu kita lakukan untuk menyempurnakan jenazah. Antara syarat-syarat sah -syarat solat jenazah yang perlu kita ketahui adalah seperti berikut. Yang pertama, pastikan bahawa seorang yang hendak melaksanakan solat jenazah itu mestilah bersih tubuh badannya, pakaiannya, tempat sembahyangnya dari segala najis dan kekotoran. Yang kedua, hendaklah orang yang akan melaksanakan solat jenazah itu berada di dalam keadaan berwuduk. Oleh itu, maka kita perlulah mengambil wuduk terlebih dahulu Sebelum kita dapat melaksanakan solat jenazah. Yang ketiga. Orang-orang yang akan mendirikan solat jenazah mestilah menutup aurat. Pastikan bahawa pakaian yang menutup aurat itu, pakaian yang sempurna menutup seluruh anggota badan sebagaimana kita mendirikan solat fardu yang lain. Yang keempat, Pastikan juga orang-orang yang akan melaksanakan solat jenazah itu bersedia menghadap ke kiblat sebagaimana kita mengerjakan solat yang lain. Seterusnya, syarat sah solat jenazah yang kelima ialah jenazah yang akan kita sembahyangkan itu hendaklah terlebih dahulu dimandikan dan siap dikafankan. Seterusnya, Langkah yang keenam yang merupakan syarat sah solat jenazah itu, jenazah itu mestilah diletakkan di hadapan orang-orang yang akan mendirikan solat jenazah. Begitulah tadi enam syarat yang perlu ada pada kita supaya dapat kita sembahyangkan jenazah itu dengan sempurna. Para pelajar yang dikasihi sekalian, setelah kita ketahui syarat-syarat sah sembahyang jenazah, kita perlu tahu rukun-rukun sembahyang jenazah. Jika kita tidak dapat melaksanakan rukun ini, maka sembahyang kita tidak sah. Sebagaimana sembahyang fardu yang lain. Cuba kita perhatikan antara rukun-rukun solat jenazah tersebut. Yang pertama, niat. Para pelajar yang dikasihi sekalian, niat ini mestilah dimukaranahkan atau dimasukkan di dalam hati semasa seorang itu melafazkan takbiratul ihram yaitu takbiratul ihram yang pertama rukun yang kedua seorang itu mestilah berdiri tegak ataupun berdiri betul sekali lagi kita harus ingat bahawa di dalam solat jenazah ini tidak ada perlakuan rukuk tidak ada perlakuan sujud seperti solat-solat yang lain. Kita lihat pula rukun yang ketiga. Iaitu takbir empat kali termasuk takbiratul ikhram. Ya? Rukun yang keempat, selepas kita takbir yang pertama, kita membaca surah Al-Fatihah. Rukun solat jenazah yang kelima pula, ialah membaca selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, rukun yang keenam mendoakan kesejahteraan ke atas jenazah. Dan yang terakhir, rukun yang ketujuh memberi salam. Begitulah para pelajar yang dikasihi sekalian, kita harus faham syarat-syarat sah solat jenazah dan juga rukun-rukun solat jenazah supaya kita semua dapat melaksanakan tanggungjawab ini dengan sempurna. Para pelajar yang dikasih sekalian, sekarang kita akan membincangkan tentang kedudukan jenazah, kedudukan imam dan kedudukan makmum semasa mendirikan solat jenazah. Bagi jenazah lelaki, imam hendaklah berada di bahagian kepala jenazah bertentangan dengan kepala jenazah itu sendiri. Seterusnya, bagaimana pula kedudukan makmum di dalam solat jenazah? Kedudukan makmum ialah dia berada di belakang imam. Keadaan yang paling baik sekali ialah sofnya itu rapat-rapat dan dibentuk tiga sof di belakang imam. Seterusnya, kita lihat pula kaifiat solat jenazah. Antara kaifiat solat jenazah ialah yang pertama sekali niat. Para pelajar yang dikasih sekalian, niat ini ada berbeza-beza lafaznya mengikut kedudukan jenazah sama ada lelaki dewasa ataupun jenazah kanak-kanak lelaki. Lafaz niat bagi jenazah lelaki dewasa ialah usalli ala hadzal mayyit arba'a takbirat fard kifayah ma'muman lillahi ta'ala artinya aku sembahyang ke atas mayat lelaki ini empat takbir fardu kifayah sebagai makmum kerana Allah ta'ala lafaz niat bagi jenazah kanak-kanak lelaki ialah usalli ala hadzal mayyit at-tifl arba'a takbirat fardh kifayah ma'muman lillah ta'ala artinya aku sembahyang ke atas jenazah kanak-kanak lelaki ini empat takbir fardu kifayah sebagai makmum kerana Allah Ta'ala. Begitulah niat di dalam hati semasa takbiratul ikhram yang telah kita bacakan tadi. Setelah selesai niat, iaitu selepas takbir yang pertama, kita hendaklah membaca surah Al-Fatihah. Kemudian, Solat diteruskan dengan mengangkat takbir yang kedua. Selepas takbir yang kedua, kita membaca selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian diikuti dengan takbir yang ketiga. Selepas takbir yang ketiga ini, kita akan membaca doa untuk jenazah. Doa untuk jenazah lelaki dewasa adalah seperti berikut. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره wa ahlan khairan min ahlih wa zawjan khairan min zawjih wa adkhilhu jannata wa a'idhu min azabil qabri wa fitnatih wa min azabil nar Doa bagi jenazah lelaki dewasa ini sekiranya para pelajar merasa susah oleh kerana terlalu panjang walaupun ia afdal Bolehlah Para pelajar sekalian memilih doa yang ringkas dan pendek seperti berikut. Allahumma aghfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Begitu juga doa yang ringkas untuk jenazah kanak-kanak lelaki. Allahumma ij'alhu faratan liabawayhi wa dhukran wa 'idatan wa shafian wasaqqil bihi mawazinahuma wa afrigh as-sabra 'ala huma Setelah selesai membaca doa untuk jenazah kita hendaklah mengangkat takbir sekali lagi yaitu takbir yang keempat Takbir ini merupakan takbir yang terakhir dan termasuk dalam salah satu rukun solat jenazah. Selepas takbir keempat, kita akan membaca doa bagi jenazah lelaki. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa ghfir lana walahu, wa lahu wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Walajalah fi qulubina ghilalil-ladzinnamanu Rabbana innaka Raufur Raheem. Setelah selesai kita membaca doa untuk jenazah tadi, maka barulah kita memberi salam sekali ke kanan dan sekali ke kiri. Dengan ini bermakna sempurnalah solat jenazah yang kita lakukan sebentar tadi. Selepas sahaja jenazah disembahyangkan adalah lebih baik dan afdal sekali sekiranya doa untuk kesejahteraan jenazah dan keluarganya dibacakan sekali lagi. Disunatkan kita membaca doa ini sebagaimana doanya Jika jenazah itu lelaki dewasa kita bacakan doa yang sesuai untuk lelaki dewasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Ashrafil Mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ja'al qabrahu روضه من رياد الجنه اللهم انت ربه وانت خلقته وانت هديته للاسلام وانت قبضت روحه وانت اعلم بسره وعلانيته وقد جئناك راغبين وشفعاء له fagfir lana wa lahu bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa alamin manakala bagi kanak-kanak lelaki doanya adalah seperti berikut bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اجعله فرطا لابويه وسلفا وذخرا وعظه واعتبارا وشفيعا وثقل به موازينهما وافرغ الصبر على قلوبهما ولا تفتنهما بعده ولا تحرمهما أجره اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده وصلى الله على سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in orang-orang Begitulah Para pelajar sekalian Setelah sempurna kita tunaikan tanggungjawab tersebut Iaitu Pertama memandikan jenazah Kedua Mengkafankan jenazah Ketiga Dan jenazah Dan keempat Membacakan doa baginya Dan seterusnya kita akan membawa jenazah ini ke tanah perkuburan untuk disemadikan buat selama-lamanya. Dengan demikian, kita telah menyempurnakan fardu kifayah. Sekian dahulu untuk rancangan kali ini. Wabilai taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.